KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya hari ini, Wani Keri. Apa khabar anda semua? Wani harap anda semua sehat-sehat berlaku kerana ialah sekarang ini kes kita semakin meningkat namun kita masih belum berjaya ya untuk putuskan rangkaian ini. Jadi, Wani nak pesan kepada anda semua, jadilah rakyat Malaysia yang bertanggungjawab untuk sentiasa patuh pada SOP. Pakailah hand sanitizer banyak kali pun, pakailah pelitup dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Alright, untuk topik kita hari ini adalah satu topik yang agak penting juga untuk kita semua belajar iaitu subjek fizik. Ha, nak tahu apa dalam fizik yang akan kita belajar hari ini? Ha, kenalah tunggu dan kita akan tengok dulu profil guru kita pada hari ini. Mari kita saksikan. Jom kita persilakan guru kita Cikgu Nora Fizah dari SMKI Merah Kulim Kedah. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Wani. Sihat, sihat. ya Cikgu? Wani sihat Alhamdulillah. ke? Alhamdulillah, saya sihat seperti inilah okay. Cikgu. <laughs> Okey, selamat datang ke Studio Road to Success. Dan hari ini sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita, nak juga lah tahu apa sebenarnya yang akan kita belajar hari ini. Sebab Wani nampak Cikgu ada bawa <laughs> hadiah lah untuk Wani ni. Kita Aa, nak belajar apa ni Cikgu hari ni? Betul Wani, tu kita nak tunjuk sekejap lagi. Yang sebenarnya hari ini, kita nak belajar tajuk gelombang bagi okay. fizik tingkat 4. Mhm. Uh ah -huh. okey tajuk ni ni sebenarnya murid belajar dalam bab yang kelima dah. Okey. daripada enam bab Mhm. Mm mhm. Mm Orait, so kita akan belajar uh, gelombang. Ya, yeah, betul. Wow, tu yang cikgu bawa ini namanya ha -ha. apa, cikgu? Okey, yang itu kita panggil spring slinky. Spring slinky. Haah. -ha. Oh, kan banyak budak-budak main. Haha. Ha, -ha. Ya, cikgu Nampak ni memang childhood tapi saya tak pernah wala main yang besi punya cikgu. Ha -ha. So, sesuatu yang lain daripada lain. Okey, kita nak tahu lebih, kita nak tahu lebih apa yang akan cikgu ajar hari ini, tapi sebelum tu kita nak ajak cikgu untuk pakai hand sanitizer lah. Ha ini dia. Okey, okay. Yeah, so saya kesini dulu. Cikgu boleh pakai hand eh. sanitizer. Okey, baik. Aha, warna pun akan pakai sekali. Ini sebagai langkah berjaga-jaga sepanjang program ini. Dan okay. Wani nak bagi tahu sepanjang program kita akan pakai pelitup muka ha, sebagai langkah berjaga-jaga. lah. Dan sekarang ini kita nak berkenalan dengan anak murid cikgu yang akan sama-sama dengan kita selama satu jam ini. Jom kita bawakan semua pelajar cikgu yang akan sama-sama join kita dalam Road to Success hari ini. Mari kita panggil mereka semua. Ha, ada tak? Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sihat? Hai semua. Ha, boleh ambil mic tu. Cakap hello. <laughs> Jangan malu. Hello. Hello. Okey. Tu so, dia. Kita nampak ada berapa pelajar di sini? Ada enam pelajar. Jom kita nak perkenalkan nama mereka. Kita minta mereka perkenalkanlah diri mereka ya. Kita mulakan ha. dengan uh, Kwan Kuan, Kuan uh, Goi Ching. Dipersilakan. Kuan Chui Ching sejahtera. Nama saya Kuan Chui Ching. Okey. Kuan umur berapa? 17 tahun ini. Alright. Seterusnya kita nak tanya Nurul. Okey, Nurul. selamat Nama saya Nurul Hasun. Boleh panggil Hasuna. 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 Okey, terus kita nak tanya De... Deva. Deva. Okey, dipersilakan Deva, Deva. Bagi tahu nama dan umur anda. Salam sejahtera, nama saya Dewa Sriman. Boleh panggil saya Dewa, saya umur 17. Alright, seterusnya kita nak tanya Pratiba. Hai, selamat sejahtera Cikgu dan Kak Wani. Yeah, nama saya Pratiba Sudaga. Boleh panggil saya Pratiba dan saya berusia 17 tahun. Ha, ini dia antara uh, seorang pengawas uh -huh. yang mewakili pengawas di sekolah. ya. Yeah, yeah. Seterusnya kita nak tanya Nias. Hai assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nias Natasha binti Shazli, boleh panggil Nias. Oh, saya rumah sekali kita ada Mahdi. Dewa mm -hmm. silakan Mahdi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, saya Muhammad Mahdi bin Muhammad Syarul, boleh panggil saya Mahdi. Alright itu dia nampaknya semua anak murid cikgu dah perkenalkan diri mereka. Ya betul. Ha, dan kalau anda semua sudah bersedia untuk belajar dengan cikgu, make sure ada ni semua jawapan sebab kejap lagi cikgu nak tanya soalan kan. Ya betul. Ha soalan nah, mengenai gelombang betul. dan jangan ke mana-mana kerana kita akan kembali dalam to success SBN 2021 sebentar saja lagi. terfikir bagaimana ringgit Malaysia menjadi mata wang yang digunakan sekarang berikut adalah beberapa fakta pantas mengenai ringgit Malaysia Sejak Ogos 1975 mata wang Malaysia mula menggunakan nama ringgit secara rasmi Walau bagaimanapun ia masih disebut sebagai dolar dalam bahasa Inggeris malah simbol dolar terus digunakan pada wang kertas kita pada tahun 1993, simbol ringgit Malaysia iaitu RM mula dicetak pada duit kertas dan menjadi simbol rasmi mata wang negara. Antara lain, simbol RM juga digunakan untuk membezakan mata wang Malaysia dengan mata wang negara Brunei yang turut menggunakan istilah ringgit. Didik TV KPM Didik TV KPM Dalam topik ini ada beberapa perkara yang perlu diingati Yang pertama adalah rumus gelombang B sama dengan F lambda B adalah untuk halaju F adalah untuk frekuensi Dan lambda adalah untuk panjang gelombang Yang kedua adalah sudut tujuh adalah sama dengan sudut pantulan satu-satunya yang berubah adalah arah perambatan gelombang. Aplikasi yang menggunakan pantulan gelombang ini adalah sonar. Sonar adalah satu kaedah yang digunakan oleh nelayan untuk menangkap ikan. Gelombang yang dibe yang dibebaskan oleh kapal akan dipantulkan oleh ikan dan diterima semula oleh kapal. Ini membolehkan mereka mendapat, da mendapat data berapakah bilangan kumpulan ikan yang ada di situ. Pembiasan gelombang ini ialah satu fenomena yang berlaku akibat perubahan perambatan gelombang yang bergerak dari satu medium ke medium yang lain disebabkan oleh perubahan laju gelombang. Ciri-ciri yang kita boleh perhatikan apabila kejadian ini berlaku uh, dari segi arah, sudut biasan, panjang gelombang, frekuensi dan juga laju. Salah satu subtopik yang saya gemari ialah pembelawan gelombang. Pembelawan ialah sebaran gelombang apabila bertemu dengan satu halangan atau mengelilingi suatu halangan. Ciri-ciri pembelawan gelombang ialah frekuensi, panjang gelombang dan laju rambatan gelombang tidak berubah. Seterusnya, panjang gelombang berkadar terus dengan sebaran gelombang. Saiz celah pula berkadar songsang dengan pembelawan. Didik TV KPM. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri serta guru cemerlang subjek fizik iaitu Cik Gunur Fizan Abdul Wahab dari SMK Air Merah Kulim Kedah atau ingin dikenali lebih dengan panggilannya Cik, Cik Gunur. Cikgu ya, betul. Ha, okay, hari ini jadi Wani panggil Cik Gunur. Lah, ya? Ayah boleh. Alright, Cik Jadi anda semua kat rumah dah sedia ke? Anak murid Cik dah bersedia semua? Kalau dah bersedia, buat thumbs up macam ni. Okey. Ha okay. nampaknya semua dah bersedia. Jadi kalau cikgu sudah bersedia, mari kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini. Dipersilakan okay. cikgu. Okey, terima kasih Wani. So jadi hari ini seperti yang kita bagi tahu tadi, kita nak belajar tajuk gelombang. Uh -huh. Okey, so cikgu tunjuk dekat sini. Okey, so ini adalah fizik Tingkatan 4, bab 5 gelombang. Okey daripada keseluruhannya murid yang kebelajaran tingkat tampak ni ada enam bab keseluruhannya. Mm -hmm. aa, jadi hari ini kita nak ulang kaji semula lah. Okey. Okay. So sebelum kita terus kepada konten, aa, kita tengok dulu sedikit pengenalan. Okey. Jadi dekat sini cikgu ada sediakan satu gambar. Mm -hmm. Jadi gambar ni kalau Rani tengok gambar apa? Kat sini kalau biasa saya ni. Tengok. Hmm, <laughs> ini adalah instrumen muzik, Cikgu. Okey, instrumen muzik. Tapi apa kaitan dengan tajuk kita hari ni? Kita minta student jawab boleh? Boleh. So ha, kita tanya. Okay. So siapa nak jawab? Boleh angkat tangan. Ha, siapa ha. nak jawab soalan pertama dari Cikgu ha, ni? Ha, wow dah tanya soalan. <laughs> Okey. Ah, ha, tak ada siapa angkat tangan. Cikgu kena pilih lah, Cikgu. Ha, nak pilih. Ha. Eh. Sebagai Jadi, permulaan. Ha, ha, sebagai permulaan nak pilih kita pilih Kuan. Kuan. Boleh Kuan? Boleh Cikgu. Okey. So apa yang kamu rasa uh, kaitan alat muzik ni dengan tajuk yang kita nak belajar hari ini? Alat muzik akan menghasilkan bunyi apabila kita menggetuk ataupun menggetar. So bunyi ini di bunyi yang dihasilkan ini dikatakan sebagai gelombang. Mm okay. Okey, bagus sekali Kuan. Yeah. Okey, jadi uh, keyword yang Kuan bagi tadi, alat muzik itu menghasilkan getaran mm -hmm. ataupun ayunan untuk menghasilkan gelombang bunyi. Jadi gelombang bunyi itu adalah salah satu gelombang yang kita ada hari ini, Wani. Yeah. Kita nak tengok. Mm -hmm. Okey. So satu lagi, Wani juga ada spring slinky yang cikgu bagi tadi. Ya, yeah, ini dia. Okey. So cuba Wani <laughs> goyang-goyangkan dia, main-mainkan dia. Maksud tu ke? Ah ya yeah, ya yeah. betul. Kosau okay. tu Wani kiri main benda ah, ni. so sebenarnya apa yang Wani buat tu Wani mengayunkan spring tersebut. Betul tak? Ya. Yeah. Ah so sebenarnya bila Wani dah buat ayunan macam tu, ah itu maksudnya Wani telah menghasilkan gelombang. Aha, tu dia. Ah. Sebab dulu saya main dia plastik. Ah. Yang ni besi. Ah, ah so dia Yang ini yang oh, dari mama punya. Okey, faham? Okey, jadi dekat situ dua ah uh, keyword tadi kita dapat. Uh -huh. Satu getaran okay. satu ayunan yang wani buat. Aa, jadi itulah aa, cara untuk menghasilkan gelombang. Baik. Okey. Jadi dekat sini hari ini kita nak tengok beberapa subtopik dalam tajuk gelombang. Uh -huh. Okey. Tadi awal-awal cikgu dah bagi tahu dalam tajuk gelombang ni sebenarnya ada lebih daripada empat subtopik. Uh -huh. Tetapi hari ini kita nak cover cuma empat fenomena penting okay. yang perlu murid kuasai. Kenapa? sebab soalan peperiksaan SPM tiap-tiap tahun keluar tajuk ini. So ini adalah topik favorite ha? untuk keluar dalam SPM. Ini kira soalan yang selalu di spot lah ya, sebenarnya. Betul, soalan yang selalu di spot. Okay. Aa, jadi kita nak lah keempat-empat yeah. ini dalam masa kita buat kelas hari ini. Baik. Okey, so tanpa melengahkan masa kita terus kepada tajuk yang pertama iaitu pantulan gelombang. Okey. So kita tengok dekat sini pantulan gelombang akan berlaku apabila gelombang tuju mengena dengan permukaan yang keras dan dibalikkan. So kita tengok permukaan itu macam tu dinding bata tu. Mm -hmm. Aa, jadi dinding itu akan jadi bertindak sebagai pemantul. Aa, jadi gelombang tu bunyi tu orang menjerit tu kita bercakap mm -hmm. kena pada satu dinding dia akan balik semula. Mm -hmm. So itu kita panggil pantulan gelombang. Pantulan gelombang. Ah, Pantul Aha. pergi balik. Betul cikgu. Selalu kalau ada bunyi macam ni kalau kita masuk rumah baru. Ha masuk karaoke kat tandas. Cikgu. Pandai, wah ni. Okey. Jadi kat sini juga cikgu ada sediakan satu gambar lagi. Yang ni cikgu rasa cikgu nak minta murid cikgu explain. Apa Aha. kaitan dengan suara yang pergi tadi? Ha okey. Yang ni siapa nak jawab? Saya cikgu. Okey. Boleh Pratiba. Silakan. Silakan Pratiba. Kelawar memancarkan gelombang ultrasonik yang dipantul balik oleh ramah-ramah tersebut. Okey. So, pratiba ada sebut gelombang ultrasonik pula. Uh -huh. Ha. Apa itu gelombang ultrasonik? Ha, jadi Deva boleh bantu cikgu tak? Apa Deva? itu Deva? Ha, apa itu gelombang ultrasonik? Gelombang ultrasonik ialah gelombang yang Pergi dengan haraju atau panjang gelombang yang tinggi dengan frekuensi yang tinggi juga. Maaf, Deva, boleh dekat ke mikrofon dan ulang sekali lagi. Gelombang mikro... ultrasonik ialah gelombang yang pergi dengan frekuensi yang tinggi. Mm -hmm. Ya, betul Deva. Betul. Jadi dekat situ keyword dia frekuensi yang lebih daripada 20000 Hz. Okey. Ah, okey. Jadi kelawar tu mengeluarkan bunyi. Jadi kita sebagai manusia biasa kita tak dengar wani bunyi tu. Mm -hmm. Ah, hanya kelawar aja dengar. <laughs> ah, sebab kita pendengaran manusia kurang daripada 20000 Hz. Mhm. Mm ah, okey. Jadi dekat sini kita boleh tengok dalam bentuk ah, Animasi fizik ni lah. kalau kita buat eksperimen dalam kelas kita gunakan gelombang air. Jadi kita letak satu pemantul. Jadi gelombang tu uh, masuk ke sini yang warna nampak warna pink ni, okey. Gelombang tuju jadi dia akan dipantulkan ke bawah. Jadi ciri-ciri yang kita boleh tengok dekat sini, okey, cikgu tunjuk dekat jadual di sebelah. Okey, sudut tuju sentiasa sama dengan sudut pantulan. Kita boleh tengok dekat sini. I dengan R itu sama besar. Ya. Ha, jadi untuk pantulan dia sentiasa sama. Okey? Ah ha, bagi ha, dengan panjang gelombang, frekuensi dan laju pula tak berubah. Ha, tapi ada satu sahaja yang berubah, iaitu yang terakhir iaitu arah dia. Ha, kalau kita perasan pergi balik arah lain. Ya. Ah ha, jadi hanya itu sahaja yang berubah dalam pantulan gelombang. Arah perambatan. Ha, arah pergerakan dialah. Okey. okey, so dia berubah dengan syarat Sudut tujuh sama dengan sudut pantulan. pantulan. Okey, jadi kita dah belajar dah uh, pantulan ini. Kita cuba soalan sedikit dengan murid-murid ah, boleh? Boleh, Cikgu. Okey, so adakah semua dah bersedia? Okey, jadi kita ada soalan yang pertama. Antara rajah yang berikut, yang manakah menunjukkan corak pantulan gelombang air dengan betul? Boleh Cikgu minta uh, Nias jawab? Nias. Okey, so silakan Nias. Jawapan dia B, Cikgu. Okey, kenapa Niaz cakap B? Uh, sebab sudut tujuh dia sama dengan sudut pantulan. Okey, mm -hmm. kita tengok jawapannya. Okey, betul. betul Wani. Maksudnya bagus. Dia bagus sangat ni. Dah Maksudnya faham. dia faham. Dia faham. Mm -hmm. ha, tadi pun Wani pun faham kot. Faham. Kita tengok kan, sudut mm -hmm. tujuh sama sudut pantulan. Okay, kita cuba pula tengok dengan soalan yang kedua. Okey, soalan kedua rajah menunjukkan sistem mengesan, sistem yang mengesan kandungan dalam perut wanita hamil menggunakan gelombang ultrasonik. Mm -hmm. ha, sama macam uh, kes kelawar tadi. Yeah. Ha, gelombang ni tak bunyi kan? Buat ultrasound baby. Mm -hmm. So kita ada pemancar P dan kita ada penerima R. Jadi dekat situ apakah fungsi pemancar P dengan penerima R? Mm -hmm. ha, yang ni boleh tak student bantu cikgu? Apakah jawapannya? Siapa nak bantu cikgu? Ha, Mahdi. Okay. Ah, Mahdi berebut dengan Hasuna. Okey, siapa yang Mahdi pilih? Kita bagi Mahdi dulu. Okey, silakan Mahdi. Ah, uh, pemancap P, uh, fungsi pemancap P ialah memancarkan gelombang ultrasonik. Ah, uh, fungsi penerima R menerima ultrasonik yang dipantulkan. okey, uh -huh. so kita semak jawapan diorang. Okey, so cuba Wani tengok. Betul kan? Betul. Bagus ya, Mahdi. Bagus Mahdi Tania. Okey, jadi dekat sini, uh, betul lah pemancar P itu yang memancarkan gelombang ultrasonik sama macam kelawar tadi mengeluarkan bunyi ya. dan yang menerimanya adalah uh, penerima R tu lah, dia menerima semula. So, jadi kita dapat detect uh, image bayi uh, dengan menggunakan uh, apa? Uh, sistem ultrasound. Mm -hmm. Okey. Jadi dekat sini jelaslah Wani kan untuk jelas, pant pantulan gelombang. Yeah. boleh uh, dapat A dah ni. Ah, InsyaAllah uh, okay. bila saya ambil balik. Ah, uh, <laughs> uh, jadi sebab itulah dalam cuti-cuti sekolah macam ni pun kena belajar juga Betul. sebagai persediaan. yeah. okey. Okay. So seterusnya kita tengok ah, uh, mengapa pula kita guna gelombang ultrasonik. Kita tak guna X-ray nak cek baby. Mm -hmm. ah, uh, wanita tahu tak kenapa? Kena boleh tak apa, guna X-ray? Sebab, tak silap saya, X-ray untuk kita uh, cek tulang kita, Cikgu. Ha -ha, baby pun ada tulang. Uh -huh. Kenapa uh -huh. tak boleh? Mungkin kerana ada... Uh, Radia radiasi yang dihasilkan itu cikgu. Okey. So kita tengok jawapan Wani. Ya, jawapan Wani hampir uh -huh. tepat. Pandai ni, masih ingat lagi yang fizik dulu ya. Saya tak ambil okay. fizik cikgu. Oh, tak tapi ambil fizik. Saya... Tapi pandainya. Uh, kita macam belajar dari kawan kawan Ah, lah. tapi kita juga belajar dari kita punya kehidupan seharian kan, betul. pernah ke hospital. Okey, jadi betul. Gelombang ultrasonik ni dia uh, kita guna gelombang ultrasonik untuk bayi, kita tak guna sinar X sebab sinar X ni berbahaya. Dia berfrekuensi uh -huh tinggi jadi apabila dia berfrekuensi tinggi dia boleh menyebabkan mutasi kecacatan pada bayi itu sebut ha, bila dilahirkan nanti bayi itu cacat ha, jadi kita tak nak yang itu berlaku ya. ha, okay, okay. Ha, jadi kat sini kita dah belajar kepentingan fenomena pantulan gelombang Okey so itu aplikasi dalam kehidupan seharian. So kita dah faham subtopik pertama kita terus ke subtopik kedua. Boleh cikgu. Boleh. Boleh. Okey. Jadi dekat sini untuk subtopik kedua kita akan tengok fenomena pembiasan gelombang. Jadi kita nak tengok apa beza tadi pantulan uh -huh. sekarang pembiasan. Pembiasan. ah. Uh -huh. Pembiasan, pembiasan tu apa dalam bahasa Inggeris cikgu? cikgu? Refraction. Reflection. Refraction refraction ah, of okay. yes. Okey, so biasanya kalau wanita tengok, kalau wanita pergi minum uh -huh. guna straw, letak straw di dalam air. Uh -huh. Apa nampak pada image straw tersebut? Nampak straight sama ke bengkok? Nampak straight sama. Ya ke? Tak kalau pernah perhati eh. Straw minuman. Ah, ha, straw minuman yang berada di dalam air tu. Oh, kalau kita tengok dari luar. Ah, ha, dari luar. Oh, dia tak straight, cikgu jadi dia dia lain kan? sedikit. Ya, dia nampak hmm. macam bengkok kan? Jadi yeah. itu yang kita kata fenomena pembiasan gelombang. Mm -hmm. Gelombang cahayalah yang wani guna uh, untuk melihat tu. Mm -hmm. ha, itu adalah pembiasan gelombang. Jadi dari segi uh, fiziknya kita akan kata maksud pembiasan gelombang ialah perubahan arah perambatan gelombang yang disebabkan oleh perubahan laju gelombang tersebut iaitu apabila merambat dari satu medium ke medium lain. Mm -hmm. Okey, macam contoh cikgu ada gambar dekat sini, Air laut tu uh, di tengah-tengah laut itu adalah air laut yang sangat dalam. Ha, jadi kalau dekat tepi ni dah cetek. Betul. Ha, jadi daripada kawasan air dalam ke kawasan air cetek, kita nampak dia punya gerakan rambatan gelombang membengkok tu nampak kan? Nampak. Ha, jadi selain daripada membengkok, dia punya halaju juga berubah dan ada beberapa ciri lain juga berubah. Mhm. Mm ha, sudut tuju dengan sudut biasa pun dah tak sama. Ya. Ah ha, so dengan pantulan gelombang tadi. Mhm. Uh -huh. Okey. Jadi dekat sini kita boleh tengok ciri-ciri gelombang, okey. Cikgu sediakan dua ah uh, dekat sini dua case iaitu uh, daripada yang pertama di sebelah sana, kawasan air dalam ke kawasan air cetek. Uh -huh. uh, contohnya kalau kita dari tengah lautan kita nak menuju ke tepi pantai. Okey. Uh, jadi di tengah kawasan air dalam sana, biasanya sudut tuju dia lebih besar uh -huh. berbanding sudut di tepi yang kawasan cetek. Okey. Uh -huh. Ha, tetapi sebaliknya kalau dari cetek kepada dalam okey mestilah sudut tuju lebih kecil daripada uh, sudut biasan. biasan. ha sudut tuju tu uh, kita boleh nampak dari segi yang sudut itulah yang kita nampak dengan garis normal tu mmh uh -huh. okey so panjang gelombang pula kalau daripada kawasan dalam ke cetek dia berkurang uh -huh. okey kalau daripada kawasan cetek ke dalam dia bertambah yang ini macam mana murid boleh tengok panjang gelombang daripada gambar ini? Boleh tengok bentuk ombak tu. Kalau okay. kita nampak dekat tepi pantai ombak kan? Uh -huh. So ada satu ombak datang, dua ombak datang. Yeah. So jarak antara satu ombak ke satu ombak tu kita panggil panjang gelombang. Oh. Ah, okay. so ini boleh tengok dekat gambar tu garisan-garisan tu merujuk kepada panjang gelombang. Uh -huh. So nampak yang sebelum tu besar kan? Yeah. Yang selepas kecil. Kecil. Jadi panjang gelombang akan ber berkurang. Kurang. Hmm. Ah, ha, macam faham? mana? Faham. Faham, cikgu? Murid-murid cikgu di sana boleh faham ke tak? Mesti mereka lagi faham daripada <laughs> saya, cikgu. Sebab mereka okay. sedang belajar benda tu. Uh, kalau faham thumbs up dekat cikgu. Thumbs up semua. Okey, okay, bagus. bagus. Okey, so seterusnya untuk frekuensi dia tak berubah sebab apa tak berubah kita menggunakan medium yang sama. Okey. Dan laju gelombang berkuranglah daripada Uh, di tengah lautan tadi kawasan dalam ke tepi dia akan berkurang. Mm -hmm. Okey, ah uh, macam ombak lah. Ombak di tengah lautan sangat laju. Betul. Uh, laju dia? Tapi bila kita dah ke tepi dia kurang laju. Uh, jadi dia berkurang. So arah perambatan juga dibias mendekati normal. Okey, mendekati normal ni. Ah uh, garisan biru tu nampak yang pink tu mm -hmm. dekat. Kalau yang ni dia pergi jauh. Betul. Uh, okey. Jadi itu yang kita nak belajar dalam pembiasan gelombang. gelombang. Okey, so kita uji dengan soalan. Uh -huh. soalan ketiga, cikgu hari ini. Okey. So rajah menunjukkan perambatan gelombang air dari kawasan P ke Q yang berbeza kedalaman. Okey. So laju gelombang pada P ialah 18 cm per saat. Okey. Ah, so dia kata tentukan apakah laju pada Q? Ah ha, jadi dekat sini kita ada PQ. Wan ingat tak yang cikgu ajar tadi? Uh -huh. Jarak antara gelombang tu? Uh -huh. Kalau jaraknya jauh-jauh, panjang gelombangnya? Panjang gelombangnya besar. Aa, besar. Ha maksudnya, maksudnya dia P kawasan dalam. Yes, pandai. Uh -huh. ha, dah boleh exam sekali dengan murid-murid dah ni. Saya cuba cikgu. Okey. Jadi untuk menyelesaikan soalan ini, boleh tak cikgu nak minta anak murid cikgu share kepada semua orang? Apa tiga langkah utama yang kita perlu buat untuk jawab dengan tepat soalan ini? Uh -huh. Siapa nak jawab? Siapa nak berkongsi? Pratibah. Okay. Saya, cikgu. Untuk um, selesaikan soalan ini, langkah yang pertama yang perlu diambil adalah senaraikan maklumat-maklumat yang diberi dengan simbolnya. Seterusnya, kita perlu mengenal pasti dan tulis formula yang harus digunakan. Dan akhirnya kita perlu gantikan maklumat yang dicari dalam formula dan lakukan perhitungan seperti biasa. Oh, hmm. hey, terima, terima kasih, Tiba-tiba. Okey, jadi tengok dia dah tahu dah cikgu dia punya step. Cikgu hmm. cakap ikut nak kira mesti buat macam ni. Kalau yeah. tak buat macam ni tak dapat jawapan yang betul. Mm -hmm. Okey. Ha, jadi untuk soalan pengiraan memang cara inilah murid-murid boleh gunakan tak kira untuk tajuk apa pun. Ah ha, so kalau untuk soalan pengiraan kita ada tiga langkah yang boleh membantu. So langkah pertama tadi pratibakat kata senaraikan semua maklumat yang ada dengan simbol. Mm -hmm. Ah ha, jadi dekat sini cikgu dah bantu kawasan dalam tadi seperti Wani bagi tahu P tadi dalam kan? Ya. Yeah. Ha, dalam lambda 1 merujuk kepada panjang gelombang kawasan P. 3 cm so Q 1.5. Sebetullah so panjang. Mhm. Ah uh -huh. uh, dalam kawasan P tu. Sebab dia 3 cm. Ya. Yeah. Uh, kawasan Q cetek. Jadi V1 halaju kawasan dalam tadi dah diberi dalam soalan. Uh -huh. 18 cm per saat. Ah uh, jadi dekat sini kawasan yang cetek tu berapa kelajuan dia? Jadi kita kena kenal pasti apa formula yang nak digunakan. Jadi, tadi awal-awal pun ada rakan kita berkongsi yang di dalam video tadi. Kita uh -huh. ada V sama dengan F lambda. Ha, jadi, di situ dia menggunakan formula yang samalah di sini. Ha, masukkan dalam formula ha, dan akhirnya dapatlah jawapannya V yang kedua itu 9 cm per saat. Uh -huh. ha, jadi, nampak tak di sini? Kalau dalam, dia laju. Kalau cetek, dia dia pelahan pelahan yes betul Alright, jadi untuk jawab soalan sebe seperti ini kena tahu tiga langkah penting ya, itulah kan, cikgu ya tiga langkah tu dan itu sahajalah kan dia punya uh, cara penyelesaian secara ya. ha tu ha. dia sebenarnya kalau kita faham tidaklah sesusah mana ya, fizik betul. ini kan cikgu sebab okay, dan formula dan... diberi tahu ni dalam puasa ya ha. ada diberi ha. lagi ada diberi dan formula mudah ha <laughs> okey cikgu kita dah jawab sampai soalan yang ketiga dan kita nak jawab lebih banyak soalan yang menarik lepas ni. Tapi kita nak berat seketika dan anda semua jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini hanya dalam Road to Success App, SPM 2021. Adakah anda akan menduduki peperiksaan? Cuba tip ini ketika belajar. Ikuti rutin dengan makan dan tidur sekitar waktu yang sama setiap hari. Dapatkan tidur yang secukupnya. Hal yang demikian memberi masa kepada otak berehat dan mengingat apa yang telah anda pelajari. Beri diri ganjaran sebaik sahaja mencapai matlamat belajar anda. Antaranya menonton rancangan televisyen atau berlari. Terus fokus kepada kajian anda. Jangan biarkan perkara lain seperti kebimbangan persahabatan mengalih perhatian anda. Elakkan makanan ringan. Ia akan meningkatkan tenaga secara tiba-tiba dan kemudian cepat hilang sehingga anda mudah berasa letih. Makan makanan yang seimbang. Banyakkan buah segar sayur-sayuran, bijiran, biji-bijian, kacang-kacangan dan protein yang sememangnya baik untuk otak serta meningkatkan tenaga. Luangkan masa untuk berehat. Cubalah beberapa aktiviti ringkas seperti menarik nafas lega, bermeditasi atau mendengar muzik. Mengurangkan minuman bertenaga yang boleh meningkatkan saraf. Sebolehnya minum banyak air. Sekiranya anda berasa tertekan dengan peperiksaan, anda tidak bersendirian. Bercakap dengan seseorang dan cari jalan untuk mengatasi perasaan itu semasa peperiksaan. Selamat beramal dan selamat mencuba! Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri serta guru kita hari ini iaitu guru cemelang Cikgu Nora Fizan atau dikenali sebagai Cikgu Nora dan bersama dengan para pelajar dari SMKI Merah Kulim Kedah bersama-sama dengan kita. Okey Cikgu, kita dah buat apa kata pembiasan gelombang, kita dah pantulan. buat pantulan gelombang yeah. dan sekarang kita nak masuk ke bahagian seterusnya lah. Okay. Jom Cikgu, dia persilahkan. Okey baik Wani, so bagus kita dah faham tadi dua fenomenologi. Uh, Fenomena yang pertama dengan jelas. Jadi sekarang kita nak tengok fenomena yang ketiga iaitu pembelawan gelombang. Uh -huh. Jadi di sini apakah pembelawan gelombang? Jadi kita tengok ada satu orang murid okey ah ha, selamat cik pun bolehlah baru ha, baru balik beli nasi lemak dia lalu dekat tepi dinding bangunan ya ha, tiba-tiba dia kata dia tak nampak ada ada orang tapi dia dengar bunyi muzik mhm ha, dia tak nampak tu ada radio dekat sebelah sana mhm ha, so kenapa dia boleh dengar sedangkan kita tahu gelombang bunyi ni dia bergerak terus depan ha, dia bergerak lurus saja ha, macam mana jadi yang inilah yang dikatakan pembelawan gelombang. Okey, pembelawan gelombang ialah penyebaran gelombang apabila melalui satu celah atau satu halangan. jadi dekat sini kita boleh tengok pada gambar ni bunyi tu telah disebarkan ke sebelah sini. Uh -huh. yang mak cik tu lalu di sini. Ha, jadi dia boleh dengar dengan jelas. Okey. jadi dekat sini cikgu juga sediakan satu gambar lagi. Uh -huh. jadi yang ni kita boleh tengok Uh, ah, warna nampak itu air laut tadi kan? Ya. Yang masuk ke kawasan yang sempit. Betul. Uh, ah, so kawasan sempit itu adalah celah lah. Ah, dekat sini. Jadi apabila masuk, gelombang tujuh masuk. Uh -huh. So dia bila masuk celah ni, tengok dia dah berubah corak dia. Yeah. Tadi dia masuk lurus. Sekarang dia dah membulat. Uh -huh. ah, jadi apa yang Wani perasan? Saya perasan dia uh, mula berubah bila ada halangan di tengah-tengah itu. Ya, betul. Mm -hmm. okay, jadi, itulah pembelawan gelombang. Apabila uh, gelombang itu melalui celah atau halangan, dia akan tersebar. Mm -hmm. uh, jadi, bila dia tersebar, nampak dia punya arah pun telah berubah. Ya. Yeah. Okey. Baik. Ha jadi dekat sini kita tengok satu uh, animasi lah yang cikgu buat. Ha, nampak mm -hmm. ni. Ah ha, dalam kelas kita tunjuk yang ni sebab kita tak nampak air laut ni masuk ni berubah. Ya tak nampak dia ha, bergerak macam kita mana tak nampak. Mm -hmm. Jadi kita nampak gambar tadi pun statik kan? Ya. Yeah. Ha, murid-murid pun nampak kan? Okey. Jadi kita nampak sebelum dengan selepas. Aha. Ha so boleh tak cikgu nak tanya seorang? Apa yang kamu nampak beza sebelum dengan selepas? Panjang gelombang dia macam mana? Siapa nak jawab? Siapa nak cuba? Mungkin Deva nak cuba? Panjang gelombang. Lombang. Ha, Deva sat okay. tangan. Panjang gelombang dia sama. Ha. Sama. Rani nampak sama kan? Sama cuma ha. bentuk je berbeza. Bentuk berbeza. Betul. Jadi dekat sini kita boleh tengok kesimpulan yang cikgu buat di sini. Kalau untuk pembelawan, panjang gelombang tak berubah. Mhm. Okay. frekuensi juga tak berubah. Sama juga dengan kelajuan tadi pun tak berubah. Uh -huh. Yang berubah hanyalah amplitude dia, iaitu ber, uh, berkurang. Amplitude ni kita boleh tengok macam contoh kalau di tepi pantai tu, uh, di tengah laut uh, ombaknya tinggi. Uh -huh. So amplitude dia tinggi. So bila dia menghampiri ke tepi, uh -huh. yang gambar pertama tadi tu, uh, dia akan jadi lebih rendah, berkurang. Uh, jadi amplitude dia tu berkurang dan arah perambatan dia Tadi masuk satu, mm -hmm. sekarang bila dah selepas pembelawan dia akan pergi banyak, banyak arah. arah. Ha, hmm. Jadi pembelawan ada dua ciri yang berubah. Mm -hmm. ha, okey, jadi dekat sini cikgu juga letakkan faktor-faktor uh, yang mengubah uh, corak pembelawan. Jadi ada dua faktor utama, iaitu celah yang terlibat dengan panjang gelombang tersebut. Jadi mm -hmm. okay, so kita tengok kalau celahnya lebar, okey, kalau celahnya lebar uh, selepas pembelawan Uh, dia macam kurang bentuk membulat tu. Mm -hmm. Kalau luas kawasan tu dia nak masuk tu luas, so yeah. dia masih macam kekal sama Tambah je. je. Mm -hmm. Tapi kalau dia masuk kawasan sempit baru dia jadi bulat-bulat tadi. Ya. Yeah. Ha uh, ni kan boleh nampak dengan jelas. Mm -hmm. Okey, so untuk ciri yang kedua, panjang gelombang tu. Uh, kalau panjang gelombang pendek tu rapat-rapat, mhm. Mm uh, so kalau uh, selepas masuk celah, dia macam tak nampak efek dia. Tapi yeah. kalau kita gunakan panjang gelombang yang lebih besar, maka kita akan dapat corak dia tu lebih ketara. Mm -hmm. ha, lebih ketara lah corak dia. Boleh? Baik. Boleh. Ha, murid di, di talian pun faham ni semua? Faham. Okay. Semua okey ya? Okey. Jadi right. kalau faham, kita test diorang dengan soalan. Okey. Jom. Okey. Kita tengok mereka Jadi, faham ke tak? Ha, ini adalah salah satu contoh soalan ha, uh, ha, uh, berformat SPM bagi mm -hmm. kertas satu soalan objektif. Okey. Jadi tak payah kira. Tengok saja terus boleh jawab. Siapa <laughs> nak jawab ni Wani? Siapa pilih yang choose nak jawab? Saya nak pilih uh, apa namanya ni uh, Hasuna. Nah, okey boleh. Ya cikgu. Okey Hasuna sini um. pilih mana satu? Mana satu? C. C betul, C. C betul ke C? Betul ke C? Cuba Hasuna bagi tahu kenapa pilih C? Kenapa tak pilih A B D ni? sebab corak pembelawan gelombang dapat dilihat dengan lebih ketara. Ah, mm -hmm. betul Wan ni kita betul. tengok corak tu nampak membulat kan Betul ah, jadi betul ke tak Ya betul Ya betul Saya pun cuba jawab dalam hati ah, tadi cikgu wow. Wah. O tahniah untuk Wan ni ah. juga nampaknya memang betul-betul memahami tajuk gelombang hari ini Betul cikgu Okey jadi ini soalan objektif kita pergi ke pula soalan yang jenis uh, kena menulis mm -hmm. subjektif So soalan contoh lima okey kita ada dua rajah rajah satu tu kalau Wani boleh tengok Okey, murid-murid juga boleh tengok panjang gelombang dia tu kecil sikit kan? Uh -huh. uh, so yang mana lebih ketara kalau nampak dua ni? Gambar tu. Buat tanya Wani dulu, tak nak tanya Sudil lagi. Mm ha -ha. Tanya, cikgu tanya, tanya mana sana Aa, cikgu? Selepas uh, pembelawan tu, uh -huh. yang mana nampak ketara bulat-bulat dia tu. Pembelawan, ketara, uh -huh. uh, rajah dua. Okey, jadi so, tak apa. Kita tunggu tengok jawapan Wan ini uh -huh. sama tak dengan jawapan murid. Uh -huh. Jadi, kita minta murid jawab dulu soalan yang pertama. Bandingkan panjang gelombang untuk gelombang air ini. Uh -huh. so, siapa nak jawab? Adakah murid yang mana nak jawab? Kuan? Okey, Kuan nak cuba jawab. Mhm. Mm tengok gelombang di Raja dua lebih ketara. Okey. Ah ha, dia tengok dia tiru sama je Pak Wani. Ah. Ha, tak aci ni dua markah ni. Bagi jawapan uh, jawapan lain ada tak? Ha, Wani dah dapat tadi markah tu. Satu markah. Ah ha, satu markah satu markah yang kedua. Cuba banding yang sebelum dengan selepas pembelawan. Uh, di Raja satu. Pemelawan dia uh, panjang gelombang dia sama Ah, dengan... okey so kita tengok jawapannya ya betul mm -hmm. uh, so jawapan yang pertama tu lambda sebelum lambda tu adalah simbol bagi panjang gelombang mm -hmm. okey jadi panjang gelombang sebelum sama dengan panjang gelombang selepas dan jawapan yang kedua tu yang wani bagi tadi mm -hmm. so wani dapat markah juga Ya, okay. satu markah satu markah, dari. untuk Wani, satu markah untuk Kuan. Ya. Okey, so yang kedua, kita nak bandingkan corak gelombang air pada raja satu dan raja dua. Ha, jadi, yang ini kita dah bandinglah awal-awal tadi. Wani pun dah bagi tahu jawapan corak yang dalam raja dua ni lebih ketara. Getar. Okey, so berdasarkan jawapan ni murid kena tulis satu hubungan. Jadi dekat sini dalam SPM dia kena menggunakan ayat seperti inilah. Okey, semakin bertambah saiz gelombang itu, maka semakin ketaralah corak pembelawan. pembelawan. Okey, jadi kita terus awal ni ke fenomena yang keempat. Baik, interference okay. gelombang. Interference gelombang. Jadi untuk interference gelombang, okey kita boleh tengok gambar dekat sini ada dua pemancing sedang memancing dia membaling pada waktu yang sama tetapi ombak dia tu bertindih. Mhm. Mm ha, ah, ni boleh nampak dengan jelas? Ya. Ah, ha, bertindih jadi dekat sini kita kata interference itu ialah superposisi dua atau lebih gelombang dari sum, dua sumber yang koheren. Koheren tu maksudnya sumber tu sama frekuensi dan sama fasa. Mhm. Mm ah, ha, okey, jadi dekat sini bila bertindih, kalau kita tengok sebenarnya dia ada dua jenis. Interference membina apabila puncak bertemu puncak menghasilkan dua puncak yang double. Mm -hmm. Okey. Jadi kat sini kalau puncak bertemu lembangan maka dia akan menjadi interferen memusnah. Oh. Ah ha, dekat okay. situ. So ada dua jenis interference lah. Mm -hmm. Kalau contoh interferen membina ni biasanya kalau uh, cakap perlahan dua orang bercakap so jadi lagi kuat suara dia. Ah ha, itu interference membina. Mhm. Mm ah ha, okey. So kita tengok uh, untuk a uh, interference ni murid kena menguasai inilah. Okay. kalau untuk soalan pengiraan ke soalan pemahaman okay. uh -huh. ha, jadi dekat sini dia perlu tahu formula lambda sama dengan AX per D di mana lambda tu panjang gelombang A adalah jarak antara dua sumber koheren, uh, X adalah jarak antara garis antinode ke antinode ataupun node ke node uh -huh. dan D adalah jarak dari sumber ke skrin, jadi kita terus kepada soalan lawan ni. Bo Okey, boleh, okay. kita nak okay. tanya mereka pula, ha -ha. jadi Soalan yang ni soalan pengiraan. Wan ha. ingat tak tadi? Tiga langkah yang Pratiba bagi tahu? Ha, ha ada tiga yang panjang tu. Ha. Saya rasa saya pun nak kena tengok balik apa itu, langkah tiga -tiga okay, tu tiga-tiga gigi. Betul. Jadi cikgu si pun akan guna langkah yang Pratiba bagi tahu tadi. Uh -huh. Okey, langkah pertama senaraikan maklumat daripada soalan. Okey, kemudian kenal pasti dan tulis rumus yang digunakan, buat gantian nombor mereka. Okey. Jadi, kita tengok maklumat yang ada, cikgu dah siapkan. Yeah. So, murid boleh tengok. Mhm. Uh -huh. Okey, cuba cikgu nak tanya ni. Kenapa dekat sini lambda dia cikgu tulis lain dalam soalan lain. Dekat dalam soalan apa? ni nampak. 550 nm, nanometer. Uh -huh. So, nano kena tukar kepada imbuhan yang betul darat 10 negatif -9. Mhm. Ah uh -huh. ha, kalau kat sini kita ada tu 24 mm. So kat sini cikgu dah tukar kepada tak ada 24 sudah. Ke mana? Uh -huh. So 24 tu sebenarnya dia dah dibahagi kepada berapa partition tu. Uh -huh. Kita nak ambil satu partition je. Okey. Okey. So 24 bahagi dengan 5. Ah ha, 5, maka kita dapat 4.8 darat 10 negatif -3. Mhm. Uh -huh. Okey, so bila kita masukkan di dalam Uh, soalan uh, formula ini maka kita terus dapat jawapannya. Alright. Okey. Baik, boleh. So setakat ni masih lagi bagus. Murid-murid semua. Bagus semua. Kalau ogi okay, tunjuk thumbs up. <laughs> Alright, okay. so, bagus. Okey, okay, jadi kita ke soalan yang ketujuh. Okay, dapat yang ni jawapan B tadi ya. Eh? Okey, uh -huh. soalan yang ketujuh kita nak bandingkan. Ha, uh, soalan yang sama macam tadi untuk interference tetapi kita nak compare. So dia tanya, soalan ini minta kita compare beberapa perkara iaitu jarak antara dua celah ke skrin jarak antara dua celah ke skrin ini 2 meter, mm -hmm. ini 6 meter. jadi kalau nak compare kita terus tulis jawapannya yang rajah 10.1 ni kecil mm -hmm. daripada 10.2 okey so murid boleh menggunakan simbol boleh menggunakan ayat mm -hmm. okey kalau nak guna simbol pastikan ada yang arrow tu je. Ah yang error tu pun boleh. Ataupun Alright. boleh juga guna ayat, ayat. penuh. Okay. Ah, kalau kita buat ayat penuh kita baca apa? 10.1 kurang daripada 10.2. 10 ya. Yeah. Okay. Jadi yang kedua kita ada yang color purple tu. Jarak hmm. antara dua pinggir cerah berturutan. So nampak ni cerah dengan yang berturutan ni yang ni dengan yang ni saya so, yang mana? Nampak yang ni macam kecil sikit. Ya betul. Yang ni besar sikit. Aha. Jadi kalau nak banding P 10.1 pinggir ceras 10.1 lebih kecil dari 10.2. Ha betul wani. <laughs> so murid-murid di -murid, talian, cikgu rasa dah tercabar dah ni. Alah, Kak wani, tak wani belajar jenak. fizik hari ni dah <laughs> boleh jawab. Okey. Okey, tengok sonok dia orang tengok Kak ni pun faham. Ya, saya pula okay. yang menjawab soalan hari ni. <laughs> Okey, so, soalan ketiga, bilangan pinggir 10.1 kurang daripada 10.2. Okey, yang ini bilangan pinggir tu kita kira. Yang hitam tu kita ada 1 2 3 4 5. Uh -huh. Yang bawah ni kita ada 1 2 3. So yeah. maksudnya 10.1 lebih banyak daripada 10. Point. Eh, 10.2. Okey. Bagaimana pula dengan uh, lebar, pinggir. pinggir. Kita nak muridlah jawab pula Wan ni. Ya, boleh cikgu. Kita kita je pandai ni. Okey, siapa nak jawab? Siapa nak cuba tu? Okey. Ha, Mahdi. silakan. Ah, dipersilakan. Uh, lebar pinggir 10.1 lebih kecil daripada 10.2. Ha dia uh -huh. nampak ni lebar tu saiz tu. Ya. Yeah. Okey jadi kita tengok Betul. Right. Betul Mahdi. Ha uh -uh. so, kita dah menjawab semua soalan yang diminta kan cikgu? Ya yeah, betul. Aha, so kita dah sampai soalan contoh nombor tujuh ni dan semestinya lepas ini ada lagi banyak kita nak uh, kita nak belajar dengan cikgu ni tapi sekarang ni Kak Wani nak bagi anda rehat dululah. Uh, rehat cukup-cukup untuk selepas ini kita akan bersama dengan cikgu Nora hanya dalam Road to Success SPM 2021. TV KPM Tahukah Anda? Terdapat 2,700 bahasa dengan lebih daripada 7,000 dialek individu dituturkan di seluruh dunia hari ini. Bahasa yang paling banyak digunakan ialah bahasa Inggeris diikuti Mandarin, Sepanyol dan Hindi. Terdapat 46 abjad berbeza yang digunakan di dunia Bahasa dengan abjad yang paling banyak di dunia ialah bahasa Kemboja Khmer, iaitu 74 aksara. Bahasa Papua adalah bahasa Rotokas dan diketahui hanya mempunyai 12 huruf. Ini menjadikannya bahasa dengan abjad yang paling sedikit. Bagaimanapun, bahasa dengan perkataan terbanyak ialah bahasa Inggeris yang mempunyai lebih daripada 250,000 patah perkataan. Bahasa Mandarin dikatakan bahasa paling sukar untuk dipelajari di dunia kerana tidak mempunyai banyak abjad. Sebaliknya, bahasa Mandarin ditulis menggunakan simbol dan rata-rata penduduk tempatan di China dianggarkan mengetahui lebih daripada 8,000 simbol. Jika anda ingin membaca surat kabar bahasa Mandarin, anda harus mengetahui lebih daripada 3,000 simbol. Bahasa yang lazim digunakan pada peringkat antarabangsa ialah bahasa Inggeris. Adakah anda tahu, tidak kira di mana saja, juruterbang dan anak kapalnya mesti tahu berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Asia mempunyai jumlah bahasa yang paling banyak. Secara umumnya, Asia mempunyai lebih daripada 2300 bahasa yang dituturkan, diikuti benua Afrika dengan 2138 bahasa. Eropah pula mempunyai jumlah bahasa yang paling sedikit dengan hanya 286 bahasa. Sekarang anda tahu. Didik TV KPM Bertemu kembali dalam to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kiri serta guru cemerlang fizik Cikgu Nora Fizan atau dikenali sebagai Cikgu Nora dan kita bersama dengan enam pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Air Merah Kulim Kedah. Baik, kita dah sampai ke segmen yang terakhir ni Cikgu untuk buat soalan yang lebih susah semestinya. Ya, betul. Ha, jom kita nak buat soalan lagi. Okey, so, uh, seterusnya ni kita nak tengok soalan yang paling mencabarlah untuk murid di mana hmm. soalan ini berada dalam kertas dua bahagian uh, b okey jadi murid kena menjawab di dalam test pad. soalan ni uh -huh. kena tulis balik a okay. uh, okey jadi soalan ni menunjukkan rajah ada sebuah dewan lama okey so murid-murid ni sekarang hari ni dia di, kena jadi jurutera uh -huh. uh, kena mereka bentuk dewan sekolah yang baru untuk menambah baik sistem bunyi supaya sesuai untuk pelbagai aktiviti dan event-event besar Uh -huh. Jadi sebagai seorang jurutera, murid kena menggunakan pengetahuan dalam sifat-sifat uh, gelombang yang kita belajar tadi. Dia nak kena terangkan apa reka bentuk dewan uh, yang uh, mengandungi aspek-aspek bentuk dewan, jarak kedudukan antara dua pembesar, kedudukan pembesar suara dan mikrofon serta pemasangan kelengkapan dalam dewan. Jadi dekat sini dengan menjawab soalan ini terus dapat 10 markah. Uh -huh. okay. Banyak itu Syekh ha, Betul. Jadi dekat sini kita tengok penyelesaiannya, murid kena buat dalam bentuk jadual. Mm -hmm. okay? Tetapi, dia sebenarnya bukan wajib jadual. Tapi, cara ini mudah untuk murid jawab dan mudah untuk cikgu semak. Mm -hmm. okay. Jadi, untuk ciri yang pertama tadi, siapa nak cuba? Siapa nak cuba ciri pertama? Oh, ha, Okey, Deva lebar. nak cuba. Oh. Uh, ya, yeah, Deva. Ya, bentuk dewan berbentuk auditorium. Okey, bentuk dewan bentuk auditorium. Kenapa uh, kenapa pilih jawapan tu? Aha. Supaya kerana bentuk auditorium berbentuk dua. Bunyi tu boleh sewa dengan baik. Oh, Orang boleh dengar. Okay, uh -huh. so kita tengok jawapannya wani. Dewan berbentuk kubah dom segi empat, Betullah luas berbentuk auditorium. Yeah. Kita sebab kita pilih itu adalah untuk mengurangkan pantulan gelombang. Uh -huh. Event besar kan? Betul. Nanti bunyi tu bising, jadi kita nak kurangkan pantulan tersebut. Uh -huh. Okey, untuk ciri kedua, tadi kita ada jarak antara dua pembesar. Uh, dua pembesar suara uh, dua pembesar macam uh, apa sejarah pula okey so dua pembesar biasa kalau kat dewan kita boleh nampak satu kat hujung sana satu kat hujung sana so dia yeah. letakkan jauh jarak dia tu sebab apa kita nak jarak antara dua bunyi kuat berterutan tu lebih rapat jadi murid-murid yang dengar dekat depan tu dia akan dapat uh, ramai orang yang dengar bunyi yang kuat Ha, tadi interferen membina tadi. Ya, betul. Ha, Bila okay. jauh, kiri dan kanan. Ya. jadi ha, so kita nak rapatkan supaya ramai orang boleh dengar. Ya. Okay, ciri yang ketiga. Boleh uh, Nias bagi, Cik Nias? Boleh. Uh, kedudukan pembesar suara dengan mikrofon. Uh, pembesar suara tu berada di hadapan mikrofon. Okey, kenapa tu? Untuk mengelakkan dia bergema. Okey. Mm So betul juga. Okey, so kita nak elakkan gema ataupun kurangkan pantulan. Okey, betul dekat situ dapat dua markah. Okey, dua markah seterusnya adalah dari segi kedudukan pembesar suara dan mikrofon tadi yang macam Nias bagi. Okey. Uh, tiada gema, elakkan bunyi bising hingar uh -huh. dan dua markah terakhir itu adalah uh, banyak sikit pilihan jawapan yang murid boleh pilih. Okey, mm di so dekat sini pelan pemasangan kelengkapan dalam dewan, sama ada nak pasang langsi, boleh a uh -huh. pemaidani boleh dan penyerap bunyi pun boleh. Uh -huh. Okey, jadi dekat sini apa reason dia ni kita nak pasang hiasan-hiasan ni? Boleh uh, siapa bagi? Pratiba, pratiba. Uh, untuk menyerap gelombang bunyi. Okey, uh -huh. macam Kuan pun nak cuba tu. Sini kan Kuan. Murangkan pantulan gelombang. Ha, okay. Murangkan pantulan gelombang. Nah, okay. So sebenarnya kedua-dua jawapan Pratibha dan Kuan adalah tepat sekali. Ya. Yeah. Okay. Hmm. So jadi dekat sini dengan menjawab dalam bentuk jadual, so murid dah boleh dapat 10 markah. Betul. Ha, jadi bukan susah kan fizik kan? Senang je sebenarnya ha, cikgu betul. kalau kita tahu setiap step tu. Ya, betul. Jadi hari ini sebenarnya kita dah belajar ke empat empat fenomena uh, dalam gelombang ini. Jadi uh, cikgu dah sediakanlah sedikit gambar merujuk kepada aplikasi dalam kehidupan seharian. Kalau pantulan tu, wah oh, ni boleh tengok apa tu? Itu mm -hmm. uh, adalah sistem sonar. Yeah. Dia pantul ke dalam laut dan terima semula. Uh. Uh, kalau pembiasan pula Uh, untuk uh, mencari kawasan yang sesuai untuk dijadikan pusat peranginan mm -hmm. uh, kita nak tengok tadi kawasan kurang uh, apa kurang dia punya tenaga air. tadi gelombang yeah. tu okey kemudian untuk pembelawan gajah tu muncung dia sempit ke besar muncung mm -mm. sempit sempit jadi bila muncung sempit tadi ingat tak kalau pembelawan gelombang melalui celah yang sempit corak dia akan lebih besar lebih ketara lebih mm. membulat jadi gajah tu bunyi dekat satu tempat satu hutan boleh dengar ya yeah. ya yeah. okey so <laughs> maksudnya gajah juga menggunakan konsep pembelawan gelombang mm -hmm. okey dan yang terakhir kita telah tengok tadi interference okey kat sini cikgu letakkan contoh yang ramai orang guna sehari-hari sekarang ni mm -hmm. nak belajar online pdpr pakai headphone mm -hmm. jadi sebenarnya kita nak dia ada anti-noise cancelling system maksudnya yeah. kita nak ada interference memusnah jadi dekat situ bunyi-bunyi um, bising kat luar tu murid tak dengar jadi betul. dia boleh fokus pada pelajaran yang kita belajar hari ini. Ya. Yeah, okay. Setuju cikgu. Okey okay. nampaknya sebenarnya fizik ni memang ada kaitan dengan kehidupan seharian kita sebenarnya. Ya yeah, betul. Dan kalau tidak silap saya cikgu kita bercakap, kita menyanyi, kita menjerit pun mengeluarkan gelombang kan cikgu? Ya yeah, betul. Ha, itulah dia. Jadi hari ini kita dah belajar pelbagai benda yang menarik dengan cikgu Nora. Ah ha, itulah dia memang patutlah cikgu mendapat gelaran guru cemelang sebab cikgu ajar saya hari ni pun saya dah faham cikgu Alhamdulillah okay. saya rasa macam kenapalah saya tak ambil fizik dulu ya cikgu. Okey, <laughs> okay, mungkin cikgu boleh bagi sedikit rumusan dan kata-kata semangat untuk anak cikgu yang akan mengambil subjek ini untuk SPM Nanti, cikgu. Okey, so, terima kasih Wani. Okey, jadi cikgu haraplah uh, segala uh, apa yang kita kongsikan hari ini, apa yang kita belajar hari ini, uh, murid-murid boleh ulang kaji, gunakan masa dengan sebaiknya waktu cuti ini. Okey, jadi kita ulang kaji, ulang kaji walaupun kita masih dalam uh, musim pandemik, tak ada masalah kita belajar dan kita bersedia bila tarikh exam tu dia nak umumkan, tak kira bila, so kita bersedia sebelum diuji. Betul. Orang kata sediakan payung sebelum hujan. Ya, Jangan betul. nak tunggu exam baru nak belajar. Betul. Okay, itu dia jadi kita dah belajar pelbagai uh, perkara yang menarik dan Wani nak cakap terima kasih kepada Cikgu Nur Hafizah Abdul Wahab selaku guru cemerlang fizik dari SMK Aimera Kulim Kedah dan Wani nak cakap terima kasih kepada semua pelajar kita ada Kuan Choi Ching, Nurul Hasuna, Nias Natasha, Devas Raymond, Pratibah dan juga Muhammad Mahdi kerana anda semua sangat sporting hari ini bersama dengan cikgu selama satu jam ini. Ya, Dan Wani doakan agar anda semua berjaya mendapat A plus dalam subjek fizik ini. Amin. Okey, jadi sekian saja dari saya Wani Keri. Kita berjumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Didik TV KPM okay, Salam sejahtera Nama saya Krishna Murthy Subramaniam Saya ialah waris kepada Dewa Sriman Dari Sekolah Menengah Kemasan Air Merah Dan uh, anak saya ni Dia akan menduduki SPM 2021 tahun ini Jadi pesanlah harapan Saya Seperti mana dengan ibu bapa yang lain supaya semua anak-anak kita akan mendapat keputusan yang paling cemerlang. Tapi sebelum itu saya ucapkan terima kasih pertama sekali kepada semua cikgu yang telah berkorban masa dan tenaga untuk membuat program-program seperti ini. Jadi saya mengambil ke peluang ini untuk mengucapkan selamat maju jaya dan selamat berusaha. All the best. Assalamualaikum saya ibu kepada calon SPM 2021 Nur Ainul Fatihah binti Muhammad Zaidi daripada SPK Air Merah Kulim Kedah. Titik tolak sebuah kejayaan bermula daripada sekolah dan amat beruntung apabila sekolah tersebut memiliki guru yang cemerlang dan hebat. Mama mendoakan kakak dan kawan-kawan mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPM nanti. Ingat kakak, ilmu adalah penentu segala-galanya Dan SPM adalah penentu masa depan kakak Buatlah sehabis yang baik untuk membalas jasa dan keringat guru Yang tak berhenti mencurahkan ilmu kepada pelajarnya Dan yang paling penting, jangan lupa berdoa kepada Allah SWT Assalamualaikum dan selamat sejahtera Saya Puan Faizah binti Arifin kepada anak saya yang akan menduduki SPM tahun 2021 uh, Di kala negara kita dilanda wabak COVID-19 Diharap uh, beliau dapat uh, memberi tumpuan kepada pelajaran uh, Ikuti PDPR sebaik mungkin uh, ulang kaji pelajaran dan jangan lupa berdoa agar cemerlang uh, dalam SPM 2021 Sekian terima kasih